Bismillahirrahmanirrahim. Huruf C. C. Sama huruf A. Bacanya J. J. Ja, baca. A. A. Ja, ja, ba. Ja. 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 Ya. De. J. J. Apa itu? Ma. Fa. Fa. Ja. Ja, ja. Ga. Ja. Itu apa? Ha. Ya. Ja. Jajan. Jajan. Ya, ja. Ja. Tuh. Ba, ba. Daba. Terus ja. Ja. Fa. Fa. Ja. Ja. Ngantuk. Ga. A. Ba. Da. Ja. Ja. Baca, a, baca, de, fa, fa, ga, he, he, ja, ja, a, baca, de, fa, ga, ha, ya. Ja, a, ba, apa? Ca. Ya, betul.